guys, assalamualaikum and welcome back to my channel. So hari ini kita bersama dengan Motorrad X6636. Ni motor member aku lah, sebab chef motor vlog tu. Dia kena ACL, so aku ambil motor dia untuk buat panah-panah enjin lah. Dia minta aku hantar dekat rumah dia kan. So kita sambil-sambil tu kita panah-panah enjin dululah. Ini first time aku bawa sports bike pergi kerja. Kita tengok macam mana dia punya pergi dia macam mana. Ini pun cuba posisi menunduk ni, lalu jalan jam agak mencabar agak. Tapi position dia okey, dia tak terlalu agresif macam R6 tu kan. Tu memang lagi menunduk kan. Tapi ni selesa lah. Lepas tu motor dia, bila dah selalu bawa motor tukar-tukar ni, rasa ringan lah motor ni. Kalau jalan jauh kena bawa laju lah motor ni, sebab nyaring lah bunyi dia. Problem bawa sport is dia ni lah, agak agresif sikit dia punya menunduk tu. So kena kaki memang kena turun lah. Kalau naked ni aku boleh balance-balance lagi. Adakah dengan membawa motor ni, bila aku dah biasa, aku akan jadi racun kan? Tapi macam tak racun je kalau macam ni. Terima kasih. Kuala tipu ni. Lepas tu kena ada dampener. Tidak memang jahannam lah pun, boleh cakap lah. Sekarang kita dekat full power, KTRC 1 traction control. Tukar, kena hold kot. Low, full KTRC 1 biar. So siapa-siapa ada pengalaman ACL ni berapa lama eh? Agak-agak dia punya recovery time tu. Kesian member, tak boleh nak ride kan. Bang je, tak muat bang, jangan masuk. Okay, sudah hijau. Di depan kita tengok macam mana bila motor ni dekat dalam jam. Sedap. Tak ada side mirror, tak boleh ke? Tapi memang kalau sport ni memang cornering memang ngam lah. Kau gerakkan badan dia. Haa, depan ni tengok macam mana. Aduh, aku tak tahu lah depan ni macam mana. Haa,
Tapi dia best sebab dekat dalam jam ni kau punya handlebar tak kena tau. Dia rendah. Ha, itulah. Hari ni trafik tak beberapa banyak sangat kereta. So far boleh manage pun lagi. Weh, motor ke kereta apa ni? Baris di depan, baris di depan. Bukan baris. Tu ada sebab lah kenapa aku pilih naked bike macam MT tu kan. Sebab aku mostly guna untuk daily. Weekend ni jarang lah, jarang-jarang sangat lah nak ride kan. Bila ada kesempatan je. Tapi kalau untuk weekend bike, aku pilih motor-motor macam ni kot. Sebab dia lagi, kau boleh pergi pulas sampai 26, 28 pun tak rasa apa. Bawa naked tu, 220 tu kau dah rasa, kau dah rasa macam bench press 50 kilo mat. Jarang lah. Kalau bawa naked tu boleh lagi celok-celok kan. Ni seram sejuk sikit lah nak cilok-cilok. Bagi saya lalu bang. Bagi saya lalu bang. Bagi saya lalu bang. So guys, sampai sini dulu. Anything korang, just stay tune for more videos. And ciao.